Yes, durian pre-pre sama tuh. Tangkai baru lagi. Tangkai baru lagi nama. Oh. Manis. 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sama-sama kita berada di Jalan Masjid Kampung Melayu, Manjiri, Johor Bahru pada hari Ahad. Musim durian sudah bermula. Dikabarkan durian daripada Jementas Gamat. Sama-sama kongsikan like, subscribe dan share. Okey, jom. Alhamdulillah ramai. Pagi pukul 12 ni. Tu. Proses menimbang. Boleh parking sebelahan dengan pasar Kampung Melayu Majidi. Banyak parking. Haji tengah timbang ni. Oh. Haji dah ada kerani ni. 8 kilo. Okey, baru. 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 Baru sampai. Bawa ke mana ni, Tuan Ji? Ni bawa ke Pasir Gudang. Pasir Gudang kat mana tu? Pasir Gudang, Kampung Pasir Putih. Kampung Pasir Putih. Yes. Durian pre-pre nampak tu. Tangkai baru lagi Boleh tuan jumpa Tuan Haji Pasir Putih. Tangkai baru lagi nampak. Oh, baru. Baru. Baru jatuh pagi tadi Pasir Putih kat mana Ji? Kampung Pasir depan Kampung Pasir Putih yang depan pasar. Depan pasar Ya. Warga Pasir Putih boleh jumpa Tuan Haji di depan pasar. Rumah angkat Kampung Pasir Putih. Kuat Kasih dia kuat Kuat dah. Memang kuat. Kuat Haji. Baik. Boleh yang tak? Boleh nanti. Nak pegang anak kita macam mana? Rumah kuat kan? Kuat. Lima. COD Dia order 5. 5 bakul. 5 dia fresh Tak ada dia. Fresh Dia semalam licin. Ini durian apa ni? Dia yang kampung Pokok Tua. Orang kampung Pokok Tua Jementas Ya, Jementas Segamat. Jangan jumpa Tuan Haji. Ya. Apa-apa konsesikan lah. Satu dan share. Okey, kita susun. Okey, susun. Mari. Di Tembika dan Durian Fresh Aisyah Family. Di Jalan Masjid Kampung Melayu Majidi Johor Bahru. Nanti kita dapatkan harga-harga RM6 ada. Durian Ji. Durian kampung. Baru sampai. Ni. Oi, saudara. Badan aku sihat betul badan. Ya, sihat. Makan dia dah. Ya. RM6 tu. Musim durian sudah bermula. Okey Ji. Ini pun Jementas juga Jementas. Haji booking Jementas. Ni pilih. Okey. Eh, duduk kan panas RM6 sekilo. Tu Kak Aisyah tu tengah pilih. Kampung kahwin Kampung kahwin. Yang sini kahwin. Yang apa tengok ni kahwin kampung tau. Ini kahwin. Berapa ni lagi ni? 20. Yep. Kampung kahwin RM20 sekilo. Ni yang kampung tau. Apa nak lah yang ni? Yang tiga yang mana? Yang 13. Durian Ji. Sikit-sikit ada Ji. Yang ni 15 kan? Yang 3 ada je. Yang ni sikit-sikit. Rasa dulu bang. Bang, ambil. Pahit manis bang. Baik. Manis. Rasa Ji. Beli kendian rasa dulu. Boleh rasa dulu. Makan dulu. Dah 2 hari tak datang ni Haji suruh datang. Rasa gamat dia. Tanah segamat
Segamat jementah eh. Haji, terima kasih Haji. Ambil. Rasa dulu Haji. Rasa dulu beli kenjian ni. Dia belah di depan ni. Otai-otai. RM20 sekilo tu. Boleh je. Manis. Pelan-pelan je. Agak tu. Rasa tu. Kasih rasa tu. Agak tu. Abang tu. Abang. Sebelum beli rasa dulu. Beli kendian. Beli kendian eh? Rasa dulu. Tak jadi beli dah apa? Rasa je. Tak banyak. Baru satu lori. Baru satu lori eh? Belum banyak sangat. Jangka sebulan je eh? Jangka sebulan lebih. Sebulan lebih eh? Ya. Ah, rasa dulu. Otai durian. Oh ni cantik ni. Baru jatuh ni pagi ni. Oh dia murah je, 16 je. Goncang bang. Ya, otai ya. Macam ni, okey. Pelan-pelan je, panas ni. Otai tengok, ni 15 kilo. Kampung ke? Kampung kahwin. Jementah, segamat. Ayo ai tak ada dek. Belum sampai. Boleh. Ini kampung. Yang kuning yang itu. Panas ni durian. Ini yang 15. Ini 2 eh. Kilo 13. Ya ni. 15. Kuning. Gede kan bilik? 3 biji, 2 biji. Mana ni? 3 eh. Tiga biji. Nanti ya. Tiga, aduh. 3 biji bang. Pelan-pelan bang, pelan-pelan. Kilo. Ya. Yang ini RM6 eh. Nak yang kawin ke nak yang belum kawin? Kilo ni 13. Panas ni durian. RM6 sini. Belum kawin. Apa tu? Tahu. Dekat. Berapa kilo tu? 4 kilo. 4 kilo akak dia. Yang itu RM6 sekilo tu. Mak, turun.
lagi? Ha? Belum. Ini sama dengan ini enggak? Bide. Dapat sama boleh dapatkan durian di Jalan Masjid Kampung Melayu Majidi Johor Bahru. Agak durian daripada Jemtah. Sekilo RM6 ada. RM15 pun ada. Baru pukul 12.30 hari Ahad. Dah agak dah ni. Dah timbang. Sebiji saja. Sawa-sawa gunakan like, subscribe dan share. Durian RM6 ada sekamat. Jangan mentah. Kena pilih. Durian baru jatuh. Kilo 10. 10 kilo. Dan ini pun sama juga ya. Jangan mentah. Ha? Pisang. Sama. Yang ni sekilo apa? Yang ni apa nama? Di 44 nama ni, yang baru. Di isi kuning. Ha. Harga dia sekilo 5. Berapa? 25. Ya, isi kuning. Oh, ini si kuning ni. Murah-murah eh? Jual mahal ke jangan jual yang mahal? Mampu beli? Mampu beli eh? Mampu beli. Berapa tadi sekilo? 25 ya? 25 saja. Ini sekilo RM25 ni. Berapa ibu lah sekarang? Okey, 23. Ini dah dipilih ni, syagi kita ni. Berapa jumpa dia lah, pakai durian lah. Ada kan? Oh, sangking ada? Ha. Yang mana ni? Sangking yang A ada. Yang B pun ada. Oh ni? Ha. Kilo apa ni? Ini kampung apa? Macam ni lah. Ni. Ya. Yang mahal tak? Yang mahal ni? Haa, kita sudah kasih banyak dia mahal. Sangking berapa? 45 je. 45? 35. A 45? Dengan 35 je kan, tak mahal. Oh, yang B 35? Yang B 35, yang A 45 je. Yang A 45 je tu jual, yang dah kot. A 45, Mustang King. B 35. Okay, sama-sama boleh dapatkan durian di kampung Bayu. B 35 je ya, Mustang King. B 35 je. Tak payah mahal kan. Mari. Bagi kamu melayu Encik Zaki dah. Mampu milik eh? Mampu milik. Jumpa Tuan Haji ni. Mampu sakit M45 je. 45. B35 eh? Ya. Mampu buat 2 RM20. Okey. Sama-sama. Sekarang like, subscribe dan share. Kita sambung. Kita sambung slot kedua eh. Harga dia RM20.